Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita berada di depan makam Imam Munawir Asy-Syafi'i yang telah 5 tahun ditutup sebab islah. Dan sekarang baru berkesempatan untuk menziarahi makam beliau. Jadi jomlah kita masuk. Data Al-Imam Asy-Syafi'i diberi nama Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Usman bin Syafi'i bin As-Saib, dan dikenali sebagai, ya, kita tahu semua kita tahu Imam Syafi'i lahir pada tahun 150 Hijriah 767 Miladi dan wafat pada 29 Rejab 204 Hijrah bersamaan dengan 820 Masihi. Imam Asy-Syafi'i juga merupakan pengasas mazhab Asy-Syafi'i, yang mana beliau ni masyhur, alim dan mahir dalam bidang fikih. Kita ringkas dia, Imam Asy-Syafi'i ini dibesarkan di Hijaz. Pada awalnya, Imam Asy-Syafi'i berpegang pada ajaran mazhab Imam Malik sebelum beliau berhijrah ke Iraq. Pengajian Imam Asy-Syafi'i dalam bidang fiqh ada 3 peringkat. Peringkat yang permulaannya ketika pembelajaran beliau di Makkah dan Madinah, Hijaz bersama Imam Malik. Peringkat yang kedua, setelah beliau dilatih menjadi ahli fiqh, beliau dihantar ke Iraq. Di Iraq beliau mendapat pendidikan mengenai pentadbiran dalam menentukan syariat Islam. Dan yang terakhir, yang ketiganya, beliau berhijrah ke Mesir yang dikenali sekarang ini sebagai Ardul Kinanah dan menjadi pengasas mazhab Asy-Syafi'i, mazhab beliau sendiri. Sekarang kita nak cerita tentang antara karangan-karangan Imam Asy-Syafi'i ialah Kitab Ar-Risalah, yang mana antara kitab-kitab yang terawal yang membahaskan tentang usul fiqh. Yang keduanya Kitab Ikhtilaful Hadis, dan yang ketiga, kitab yang paling tinggi sekali, Kitab Al-Umm, yang dikumpulkan oleh anak muridnya Ar-Rabi' bin Sulaiman, yang dikenali sebagai Imam Rabi'. Sedikit info tentang simbolik kapal ataupun sampan yang berada di atas kubah makam Imam Asy-Syafi'i. Kerana di bawahnya tersemadi lautan-lautan ilmu. Dan itu sahajalah biodata dan cerita ringkas Imam Madhab kita, Imam Asy-Syafi'i,